Di dalam mimpi. Oh f**k. Air babi. I just hear a beat and then I go and hit record. I be buying clothes every day just because I'm bored. Ooh, walk up in some drip. Oh f**k. Air babi. Mok tu lah, mok main game lah. Dia babi dia terbang. Mana? Saya dah ada ni. Dah ada spray tapi mana babi ya? Five minutes later. Kau pula, mana babi ni? Ni wanita tu, dah petak tau. Itulah. Petak. Dekat lagi. Cantik wuk dan tu. Oh f**k. Belakang kau, Mok. Belakang kau, Mok. Belakang kau, Mok. Mok. Eh, mana spray? Tak boleh spray. Babi. Terbang pula malam-malam. Memang babi lah. Ha? Oi. Bodoh tak ada kamu.